Assalamualaikum geng, sekali lagi kita berjumpa. Sebab kata YouTuber yang lain, welcome back to my channel. Okay, jom kita saksikan. Beg kasut pos kasut, pos beg kasut. Korang tahu tak ni berapa ringgit? Ini RM3 lebih kan? Sangat murah, sangat-sangat murah. Ni pun lebih kurang tak harga dia. Total RM15 semua ni. Macam biasalah, video saya akan letak dekat video description. Nak tengok, jom. Saya akan ni lah, buka. Besar eh. Yang ni jenis waterproof. Yang ni yang sebuka ni jenis waterproof. Yang ni saya beli bukan nak letak kasut. Saya right, saya akan letak baju hujan saya lah. Letak kasut pun boleh. Okay ni geng, saya dah letak kasut. Memang muat eh? Waterproof eh. Waterproof, memang muat lah. Okay, ni zip dia besar, so kita boleh yang ni besar lah, besar sikit lagi senang lah nak masuk kan eh. Okay, eh, dua-dua boleh pakai. Boleh beli. Kalau korang nak, video description saya akan letak dekat, saya letak link dekat video description. Okay, sekian tu saja.